Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada yang tuan yang dipertua, tuan Sri yang dipertua. salam sejahtera, salam Malaysia Madani dan salam perpaduan. Pertama-tamanya saya ingin merapat sembah dengan ucapan setinggi-tinggi taniah kepada kebawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang Pertuan Agong ke-17 Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar saya juga merapat sembah dengan ucapan menunjung kasih dan penghargaan kepada kebawah duli yang maha mulia Sultan Pahang Al Sultan Abdullah Rayatuddin yang telah menyanyuk memayungi tampuk pemerintahan negara selama lima tahun. Alhamdulillah saya panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana diberikan kesempatan untuk membahaskan titah ucapan duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang Pertuan Agong Semasa membuka resmi penggal ketiga Parlimen ke-15 Isu perpaduan negara dan jati diri Titah yang Pertuan Agong Saya ingin menyinggung isu yang ditekankan oleh Seri seribu kebaginda Semasa titah diraja iaitu isu perpaduan Saya percaya kepelbagaian kaum dan budaya Dalam Malaysia ini adalah satu rahmat Buat kita semua Keunikan inilah yang mengangkat identiti negara kita dari zaman pra-kemerdekaan sehinggalah sekarang. Perumahan Allah dalam surah Al-Ma'idah ayat 48. Bismillahirrahmanirrahim. Walau sya'allahu la ja'alakum ummatan wahidatan walakin khairat. Sekiranya Allah menghendaki, nescaya kamu dijadikan satu umat sahaja Tetapi Allah nak menguji kamu Terhadap pemberiannya Kepadamu Maka berlumba-lumbalah Berbuat kebajikan Dalam ayat ini Ibrah yang dapat sama-sama kita ambil adalah Kepelbagaian Merupakan satu dorongan dari Allah Untuk kita manusia Berbilang kaum Berlumba-lumba menjadi terbaik Dan meningkatkan kualiti diri Supaya dapat melaksanakan kebaikan dalam kalangan ummah seterusnya membina peradaban dan pembangunan negara selari dengan tujuan kita sebagai khalifah di atas muka bumi ini. Jika kita teliti semula titah Seri Perdana Baginda yang Pertuan Agong dalam sesi perasmian yang lalu, jelas titah tuanku memberi penekanan kepada kita semua untuk berusaha dalam meningkatkan tahap perpaduan kaum dan keharmonian dalam negara kita yang jelas masih belum mencapai tahap yang sepatutnya walaupun sudah hampir 6 7 dekad setelah kemerdekaan yang kita capai seterusnya tuan yang pertua tuan dan siri yang dipertua saya ingin merujuk satu laporan kajian indeks Malaysia negara rahmat 2023 yang telah dijalankan oleh pertubuhan ikram Malaysia tuan dan yang betul yang berhormat sekalian Indeks Malaysia Negara Rahmah 2023 ini diukur berdasarkan 12 ciri negara rahmah iaitu kepimpinan yang kompeten dan integriti, sistem pemerintahan yang berasaskan semak dan imbang yang berkesan, tabir urus yang baik, undang-undang yang adil, masyarakat yang berilmu, berahlak dan penyayang, institusi keluarga yang utuh, hubungan etnik dan penganut agama yang harmoni, ekonomi yang mampan, agian kekayaan yang saksama, pembangunan yang lestari, kebajikan, kesihatan dan keselamatan rakyat yang terpelihara menerajui usaha keamanan dan kesejahteraan sejagat. Jika laporan indeks ini, skor bagi ciri ketujuh daripada 12 ciri negara rahmah iaitu hubungan etnik dan penganut agama yang harmoni mengalami penurunan daripada skor 7.4 pada tahun 2022 kepada 7.13 pada tahun 2023. Untuk maklumat yang dipertua dan yang berhormat sekalian, Skor ini adalah berdasarkan rating yang diberikan oleh 3,192 responden mengikut pelbagai kategori umur dan juga latar belakang sosial. Penurunan ciri tujuh dalam indeks ini menunjukkan bahawa negara kita sebenarnya masih lagi belum selesai dalam masalah isu keharmonian dan perpaduan. Manakala jika melihat kepada satu isu lagi, kajian yang dibuat oleh sebuah badan pemikir iaitu Architects of Diversity diversity berkait diskriminasi dalam kalangan masyarakat Malaysia menunjukkan bahawa 64% daripada responden pernah menghadapi diskriminasi dalam tempoh 12 bulan iaitu September 22 hingga September 23. Diskriminasi ini berlaku di mana-mana sama ada di tempat kerja, di medan sosial dan sebagainya. Hatta masa mencari rumah sewa sekalipun berlaku isu diskriminasi kaum. Sebagai contohnya, ada beberapa isu yang tular mengatakan bahawa rumah sewa hanya dibenar sewaan untuk golongan kaum tertentu saja. Ini adalah satu perkara yang saya kira amat merunsingkan. Tambahan lagi, dalam dapatan kajian itu menunjukkan bahawa responden daripada kaum India adalah golongan yang paling ramai mengalami situasi diskriminasi ini sama ada ketika mencari pekerjaan, ketika mencari rumah sewa dan ketika berurusan dengan pihak polis. Maka tuan yang dipertua, di sinilah pentingnya kita sebagai pembuat polisi untuk penggubal dasar dan polisi awam untuk membantu dalam menghakis isu diskriminasi dan mengangkat semula agenda perpaduan dan keharmonian kaum selari dengan setiap dasar-dasar yang kita laksanakan. Sebagai contoh, saya mencadangkan kepada pihak kerajaan melalui KPKT agar segera mewujudkan satu akta sewaan kediaman bagi memastikan isu diskriminasi kaum yang sering dihadapi di antara penyewa dan pemilik rumah sewa dapat diselesaikan segera. Selain daripada mewujudkan satu akta khas berkaitan keharmonian kaum, pihak kerajaan juga perlu mengambil langkah segera untuk mewujudkan dasar-dasar atau keliling yang menekankan peri pentingnya jati diri dan tata negara dalam kalangan para pelajar di bangku sekolah dan juga di kalangan belia di negara kita. Generasi bila hari ini adalah aset yang tidak ternilai untuk masa hadapan negara kita. Jika dilihat pada data Institut, institut Penyelidikan Pembangunan Bilia Malaysia, gulungan berumur 15 hingga 40 tahun adalah antara gulungan terbesar yang membentuk populasi negara ini. Hampir 14.7 juta rakyat Malaysia iaitu 44% adalah terdiri daripada gulungan ini. Maka haruslah kita memandang berat dan mengisi gulungan ini dengan jati diri dan semangat patriotisme yang tinggi. Di kesempatan ini juga saya ingin berkongsi berkaitan data yang dikeluarkan oleh pihak PDRM berkaitan statistik penglibatan dan tangkapan Juvana bagi tahun 2016 hingga 2022. Jika dilihat pada data ini, seramai 24,635 orang terlibat dalam kes jenayah Juvana dalam kategori umur 16 hingga 18 tahun dan 9,508 orang terlibat dalam kes jenayah Jupana dalam kategori umur 13 hingga 15 tahun. Angka ini adalah sangat serius dan merisaukan. Kesemua ini majoritinya adalah melibatkan di kalangan orang-orang Melayu. Saya percaya sebab kepada berlakunya situasi ini adalah sebabkan keruntuhan moral, kurangnya aspek tata negara dan semangat patriotik dalam kalangan para pelajar yang mudah terdedah dengan pelbagai hasutan melalui media masa sekarang ini. Hal ini telah pun diakui oleh pihak jatuh kuasa pilihan khas keselamatan Parlimen Malaysia semasa penyediaan laporan berkaitan PLKN 3.0 pada November yang lalu. Saya percaya isu ini tidak akan mudah diselesaikan Namun usaha awal oleh kerajaan dalam memendung isu ini dari berlarut hinggalah haruslah bermula dari kalangan pelajar di bangku sekolah. Kerajaan melalui Kementerian Pendidikan Malaysia harus merangka satu model penerapan dan pembangunan modal insan yang berkesan konsep kepelbagaian dan keseja kesejajaran teras ta'amul yang berpaksikan ta'aruf, tasamuh, tawa'un, takaful dan mahabbah. Di samping itu, saya juga amat menyokong dasar-dasar pendidikan yang diterapkan dengan literasi perpaduan dan juga elemen-elemen keterangkuman diversity. Sebagai contoh, pengenalan semula PLKN adalah penting namun perbincangan mengenai modal pelaksanaan PLKN tersebut perlu melibatkan pelbagai pemegang taruh termasuk pertubuhan-pertubuhan NGO dan CSO. Merujuk kepada kenyataan Perdana Menteri pada 27 Februari yang lalu bahawa Angkatan Akademik Kenegaraan akan menerajui kerjasama dengan semua pihak dalam memastikan keberkesanan program latihan kenegaraan Malaysia Madani. Saya percaya bahawa usaha seperti ini perlu dilakukan untuk pembangunan modal PLKN modul PLKN 3.0. Kesempatan ini juga saya mohon pihak berkaitan untuk memperkasakan PLKN 3.0 dengan memberi penekanan kepada isu-isu keterangkuman, diversity dan kesepaduan sosial selain daripada modul tata negara dan ketenteraan yang dicadangkan. Selain itu, saya menyeru kepada semua pemimpin politik, sama ada di blok kerajaan maupun pembangkang, usahlah, usahlah kita sekali menjadi batu api kepada rakyat dalam isu-isu sensitif termasuklah isu 3R. Kerana kita lihat situasi rakyat dan masyarakat awam sekarang tegang kerana pemainan sentimen dan api perkauman agama sejak kebelakangan ini. Kepimpinan kita haruslah menjadi teladan kepada masyarakat umum. Jika kita melihat kembali sejarah, kepentingan kontrak sosial adalah asas pembentukan negara kita. Kontrak sosial ini merupakan satu persetujuan bersama antara bapa kemerdekaan dari Melayu, Cina dan India ketika mahu mencapai kemerdekaan. Ianya perlulah dipahami, dihayati dan mendalami oleh semua masyarakat generasi anak Malaysia. Jangan ada mana-mana pihak atau individu yang bersikap terlalu prejudis terhadap pihak lain sehingga menimbulkan istilah seperti cacing naik ke mata. Oleh itu, saya berharap setiap daripada ahli dewan kita melihat semula nilai yang wujud di dalam konteks sosial ini, kontrak sosial ini. Untuk membina kesepaduan kaum yang kita nikmati sekarang bukanlah dibina dalam masa satu hari dan tempoh yang sangat lama. Kita juga perlu tahu bahawa perlembagaan yang kita dukung sekarang ini juga mempunyai kewibawaannya tersendiri dalam menjaga kepentingan semua kaum. Perlembagaan negara yang dibina ini wajib dipertahankan. Selain sebuah negara, kita juga sudah mempunyai nilai kebersamaan yang tersendiri. Sekarang terpulang kepada kita yang berada di dalam Dewan ini untuk menentukan apa bentuk kebersamaan yang ingin kita anuti bersama. Ingatlah, memenai itu payah, peruntuk itu sangat mudah. Tuan yang dipertua, dalam titah seribu kebaginda baginda dan pembukaan sesi parlimen penggal ketiga, ada menyentuh akibat berkait dengan harapan tuanku untuk melihat satu budaya politik matang yang tidak lagi mengganggu gugat kestabilan politik dalam tempoh satu penggal parlimen. Ini supaya negara dapat bergerak dan berkembang maju maupun dari sudut ekonomi dan juga pembangunan negara. Maka saya menyeru supaya pihak pembangkang sebelah sana tidak perlu lagi memainkan isu-isu yang boleh mengganggu gugat kestabilan politik kerana terbukti sudah kepimpinan yang amat berhormat Perdana Menteri mempunyai majoriti 2 per 3 dalam Dewan. Kestabilan politik ini adalah penting kerana kestabilan ini akan membawa kemakmuran ekonomi yang mampu dirasai oleh masyarakat seluruhnya. Labur asing akan lebih yakin dengan sebuah kerajaan yang stabil. Seluruhnya membuka peluang pelaburan yang lebih tinggi dan ramai badan banyak. Seperti yang terbukti pada tahun yang lalu, approval investment 2023 sebanyak 329.5 bilion Namun perkara ini akan mengambil masa untuk pelaburan masuk yang sebenar dapat dilakukan dan hasil dapat dituai. Menurut Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri, Tunku Zafrul, 51 50.1% pelaburan yang diluluskan pada tahun 2003 Poin ada yang hormat. Yep. Yang berapa tu? Yang hormat telah mengeluarkan sangkaan jahat. Poin apa order apa? 36 36. Sangkaan jahat. Padahal kalau dilihat sepanjang perbahasan, kami tak pernah ganggu pihak kerajaan. Pihak kerajaan yang selalu ganggu kami, satu. <laughs> Nombor dua, tentang apa yang telah ditetapkan oleh Agong. Jadi, yang umat tak boleh mengatakan bahawa Agong tuju kepada kami saja. Agong tuju kepada semua. Dan untuk membolehkan, kalau nak tanya kepada kami, kami sanggup terima apa sahaja asalkan keadilan dilaksanakan. untuk kami kena bagilah begitu contoh. Jadi yang umat kena sebut yang tu. Kerajaan akan diminta bagi peruntukan kepada baru nampak cantik ucapan tu. Okey. Uh, tapi dia umat uh, juga tanpa syarat tanpa syarat. Dengan kezaliman kepada kami. Terima kasih. Dia masuk ke. Kan? Okay. Baik. Terima kasih sebab ada yang menyatakan bahawa tak ada siapa yang tegur. Baik, saya sambung balik. Menurut Pelab Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Zafrul 50.1, pelaburan yang diluluskan pada tahun 2023 telah pun masuk ke peringkat dilaksana. Kesemua ini akan membuahkan hasil dalam tempoh 18 hingga 24 bulan akan datang. Dengan kelebihan yang ada pada barisan kerajaan perpaduan sekarang, saya menyeru pihak kerajaan untuk menggunakan penggal ini untuk memastikan Polisi-polisi dan peranan di negara kita dapat ditambah baik dan dikukuhkan untuk menjamin kemasukan pelaburan yang lebih tinggi. Polisi yang berkait dengan kemampanan, kelas terian dan juga mesra pelabur adalah penting untuk negara berkembang maju selari dengan kemahuan Sustainable Development Goals. Tuan dan Pertua, saya menyunjung tinggi titah setia Perduka Baginda yang menyatakan ucapan tahniah kepada Perdana Menteri kerana terbukti dapat mengurus pentadbiran negara dengan baik dalam tempoh setahun yang lalu. Yang terbaru diluluskan peruntukan lim kepada 50,000 pemandu bas dan juga pemandu teksi mencarum eh, KWSP oleh kerajaan oleh Perdana Menteri ke-10 Datuk Seri Anwar Ibrahim. Walaupun Larut menyatakan kerajaan perpaduan pada hari ini gagal, sebenarnya pembangkang takut lagi lama kerajaan perpaduan ini takbir, semakin banyak lagi pencapaian atau kejayaan yang dikecapi bukan saja negara tetapi rakyat. Penjelasan yang, boleh yang pasti rakyat tidak lagi mengangkat bendera putih seperti sebelum ini. Ha, tak ada bendera putih ya berhormat arau, jangan susah. Insya Allah, walaupun mungkin kata beras kurang dan sebagainya, tetapi ya, rakyat terus ke hadapan. Untuk ya, makluman ya, juga pada Dewan hari ini, kalau kita nak masuk hotel hari ini pun penuh. Menunjukkan bahawa rakyat bergembira dan boleh bersukaria. Ha, nah, itu. Ya, Eh, ya, InsyaAllah. Ya, minta penjelasan, Ya, Ahmad. Penjelasan sikit, ya? Dah, habis dah tu. Tadi dah, saya dah bagi dah kita tadi. Kita habis lima Yang bawa mak yang tak tadi dah bagi ke Yang tak arah. dah dah bagi tadi. Saya ganggu yang Muhammad untung arow. dapat masa. So, Okey. apa ni rakyat sedang memati kita? Yeah. Yang Muhammad seorang yang baik. Yeah. Kalau saya tak nak ingat yang Muhammad seorang yang tak baik tau. Tadi sudah harau. Saya gadi tak, tak bagi yeah. tu. Ha? Okay, dah dulu dulu. Ha. Jangan, tu, jangan kacau. Yang yang saya dia. saya bukan kacau, acak kacau dia. Tak bukan saya kacau. saya minta penjelasan. Ya. Yeah. Penjelasan yang Muhammad. nak bagi tak? Apakah yang Muhammad sedar? Ucapan yang Muhammad tidak akan jadi elok. Saya nak Yang Hormat jadi ucapan, ucapan jadi elok. Tugas saya sebagai orang lama di sini nak pastikan kawan-kawan bagi ucapan yang elok. Okay, Tapi ucapan yang elok bukan perli kali. Yang Hormat minta Perdana Menteri tegakkan keadilan. Yang Hormat, apakah Yang Hormat sedar bahawa menghalang puntukan kami itu adalah arau, berdosa. arau. Okay. Kita okay. Banding, okay. Berdosa, kalau banding kalau banding dengan ucapan larut bahasa Sri Gading lebih lembut arau kalau banding saya dengan ayo. larut ayo. lembut sangat bahasa dia salam, salam. Ah, cuba apa tu apa tu baik sekarang kita pergi okay, arau terima kasih sama okey duduk amat, Adakah menahan peruntukan kami ini dapat pahala hey, atau itu dosa? Itu nanti dulu. Nanti saya ada nah, lagi. Ya, ada, amat, ada lagi benda. Berdosa. Arau, arau. Ya ya. Nak tanya Sri Gading tu, Sri Gading nak bagi tak? Ada ada tak ada. Ya, ada, kita ada, ada. Masa saya duduk. Masa saya kan bagi masa nah, lagi nah, kalau Sri Gading. Dicapai Muhammad jadi elok okay. kebenaran lagi haram. belum habis. Kekuatan arah atau remak bertumbuh. Insyaallah. Terima kasih. <laughs> baik. Okey. Sri Gading boleh. Kepiman, kepimpinan kepimpinan kerajaan perpaduan dan PMX yang terbukti memahami denut, denyut nadi rakyat dan mampu menguruskan pentadbiran negara dengan baik. Antara kejayaan pentadbiran negara sepanjang tempoh 2023 kedudukan Malaysia indeks persepsi rasuah pada kedudukan 57, 57 berbanding 61 pada tahun 2022. Peningkatan sebanyak tiga mata. Ini merupakan usaha kerajaan dalam memerangi rasuah dan salah guna kuasa sehingga ke akar umbi. Kedua, jika dilihat pada kadar inflasi keseluruhan pada Disember 2023 menunjukkan prestasi yang baik dengan kadar 1.5% berbanding kadar inflasi keseluruhan pada Disember 2022. Pada kadar 3.8. Seterusnya, seperti yang diumumkan oleh Yang amat Berhormat Perdana Menteri minggu lalu, kadar pelaburan yang tinggi telah diluluskan. InsyaAllah rakyat akan mengecapinya. Tuan yang Pertua, seterusnya saya ingin merujuk kembali laporan kajian Indeks Malaysia Negara Rahmah dalam laporan ini menunjukkan Malaysia berada prestasi yang memerasangkan sebagai sebuah negara rahmat. Kita kena ingat bagaimana jawapan daripada Menteri memperuntukkan rahmat, eh, jualan rahmat daripada 8 bilion kepada 10 bilion. Ini untuk rakyat, untuk rakyat B40 yang terlibat yang paling ramai B40 adalah orang Melayu. Jangan kita kata bahawa kerajaan Madani pada hari ini tidak memperjuangkan orang Melayu. Ini kita kena jelas. Seterusnya yang dipertua, bukti kepimpinan yang berhormat terbukti dengan wujud polisi-polisi dasar yang mesra rakyat. Sumbangan tunai rahmah untuk is isi rumah miskin dan miskin terkat di bawah data e-kasih. Terima maksima 3,700 setahun berbanding 3,100 pada tahun 2023. Kadar SCR untuk bilia juga ditingkatkan kepada 500 daripada 350. Bayaran insentif awal kajian sistem saran perkhidmatan awam kepada semua penjawat awam termasuk pesara telah disalurkan secara sekaligus pada 23 Februari 2000 kepada penjawat awam dan 1000 kepada pesara. Di sinilah sebenarnya apabila kita lihat saya nak duduk di hotel Kuala Lumpur baru-baru ni ...kalipun dia kata semua penuh. Sebab apa? Ramai enjoy dengan dapatan yang diberikan oleh kerajaan. Pemberi bantuan awal persekolahan kepada pelajar... ...dengan nilai RM150 seorang pelajar. Kadar subsidi padi dinaikkan, betul tak? RM500 daripada RM350. Harga lantai padi naik RM1,300 daripada RM1,200... IPR, insentif pendapatan rakyat penyertaan hampir 50 ribu orang sehingga 1 Disember 2023. Tuan yang betul, saya juga ingin menyinggung uh, berkenaan berdekatan. hutang dan beban fizikal dalam perbahasan so, kali so, ini. Kalau Yang bagi... tak mau bagi, saya akan bawa usul kejap lagi. Apa tu? Ada. Saya tanya minta penjelasan boleh tak? Cikgu yang Umat. Yang Umat sebut tadi harga padi saya adalah pesawah eh? Orang yeah. pesawah, orang sawah padi Harga naik RM3,300 uh, Okey, Alhamdulillah Tapi kan kerang kan swasta ada ambil sampai RM1,700 Yang mak Singap Tani, kawasan getah eh? Jadi, uh, saya tanya yang Mohd Apakah yang Muhammad sedar Padi yang dikeluarkan sebanyak mana pun Tetapi beras tidak ada Sebab apa? Beras itu, dia dia tulis itu tajuk Apa ni uh, su, uh, Beras super tapi dia tak sebut import ke ataupun tidak. Tapi sebanyak sebesar duit 50 sen tu dia pelekat tanda bahawa ini adalah beras import atau beras tempatan. Dan dia tak perlu tukar kampit, tukar tanda itu ya. Jadi apakah yang Muhammad sedar bahawa walaupun apa pun kerajaan bagi, kerajaan telah gagal untuk menangani masalah di mana beras tempatan. Kalau yang Muhammad dengar di mana-mana kalau dapat beras tempatan, saya nak pergi tengok. Saya percaya Okey, terima kasih atas. Ya, jadi yang okay. Ya, tak apa. InsyaAllah. yang Muhammad dapat lima setengah ya Ahmad. Jadi saya bagi peluang. Kalau tidak saya akan bawa usul, bawa apa ni. <laughs> bawa bagi. apa yang Bagi darah. Ya Ahmad telah jaga statik 25 minit macam ketua pembangkang tu. Oh. Itulah resmi Sri, bila Sri bercakap Gading. di akhir. Sri Gading. Eh? Ya. Saya nak cerah sikit boleh? Boleh, silakan. Uh, kita kita tahu bahawa beras tempatan ni memang tak cukup. Kita hanya keluarkan 60%. Maksudnya 40% tak cukup. Maknanya ada orang yang boleh dapat beras tempatan dan ada orang yang tak dapat beras tempatan. Sebab itu kadang-kadang ada orang yang dapat, ada orang yang tak dapat. Setuju tak, Tuan Muhammad? Okey. Untuk makluman yang berkenaan, sebenarnya kalau kita lihat Muhammad. jawapan daripada Menteri, itulah keadaan yang berlaku Muhammad, pada hari ini. Ini fakta sebab kemarin bila Tasik Gulugor cakap, semua orang komplain, dia ni hearsay. Tapi ini fakta yang Muhammad Beras tempatan yang dikeluarkan adalah antara 65% ke 70% Beras import ialah 35% yang, Ahmad, yeah. yang saya nak sebut di sini Di Mada sekarang, kawasan saya, di rumah saya Orang sedang ambil padi Riuh renang ambil padi Tapi mana ada beras Maksudnya beras ada berlaku penyelemengan Ini bukan salah siapa-siapa Ini salah orang yang buat kerja ni Kita sama-sama menyerang mereka Bayang okay. baru hari ini telah memberi ucapan yang cukup hebat saya berlari balik datang sini untuk menyatakan sokongan kepada bayang baru yang telah memberi sokongan cukup baik terutamanya pandangannya tentang apa tu kongres bumi putra yang dibuat pada hari ini. Itu ucapan yang baik daripada seorang apa pancang pula daripada <laughs> okey cukup terima kasih. Okay. Jadi yang ada penjelasan. Jadi okay. uh, kenyataan daripada sah uh, sahabat kita di belakang tu adalah salah menyebut bahawa beras tempatan ni ada orang dapat orang tak dapat. Tak. 70% dikeluarkan di tempatan. Beras tu ada tapi telah dihilangkan dengan katakan beras import sebab beras import boleh letakkan harga 37 ke 40 ringgit. Beras tempatan dalam jumlah yang sama hanya 26 ringgit. Terima kasih. Okey. Itu fakta eh? Baik. Mungkin fakta tapi kalau kita lihat bahawa beras masih ada walaupun dalam keadaan kalau katakan beras tadi 30% ataupun 35% saja beras import dan ada di pasaran tak munasabah untuk mencukupi penggunaan rakyat Malaysia. Tuan yang Pertua, pada penghujung uh, saya ingin menyinggung berkenaan hutang dan beban fisikal negara dalam perbahasan kali ini. Pada penghujung 2023, hutang negara mencecah 1.2 trilion atau 63.5% daripada keluaran dalam negara kasar. Dan jika dimasukkan jaminan dan liability lain, ia mencecah 1.5 trilion melebihi 80% KDNK negara. Termasuk dalam beban hutang ini adalah hutang 1NDB sebanyak 97 bilion melibatkan 5 bilion prinsipal dan 47 bilion faedah. Kerajaan setakat ini telah membayar hutang 1NDB berjumlah 43.8 bilion. Maka itibar yang besar harus diambil oleh pihak kerajaan dan juga pimpinan pentadbiran negara supaya tiada lagi salah laku dan penyelewengan dana awam yang besar sehingga menggugat kestabilan ekonomi negara dan masa depan negara. Sehubungan dengan itu, saya memuji tindakan dilakukan oleh semua ahli parlimen maupun di barisan kerajaan dan pembangkang. Pada tahun lepas dengan mewujudkan dan meluluskan Akta Kewangan Awam dan Tanggungjawab Fiskal 2023. Ini adalah bukti kerajaan perpaduan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim amat mementingkan tata kelola yang baik dan telus. Atas sebab beban hutang yang tinggi, pembangunan negara agak sukar dilakukan dalam tempoh yang singkat. Maka pada hari ini kita dengar pelbagai polisi-polisi yang tidak digemari perlu diperkenalkan sebagai langkah penjimatan dan kos pengurusan negara. Hal ini selaras dengan kaedah fekah yang bermaksud polisi dan tindakan pemerintah mestilah tertakluk kepada masalah terhadap rakyat. Sebagai contoh, pelaksanaan polisi subsidi bersasar termasuk dalam urusan ibadah haji juga diperkenalkan untuk memastikan kesamaan dirasai oleh setiap gulungan masyarakat tanpa menjejaskan beban fiskal negara. Sistem padu yang diperkenalkan akan membantu penyaluran subsidi bersasar. Maka di kesempatan ini saya menyeru rakyat untuk bekerjasama dengan kerajaan dan mendaftar sesegera yang mungkin dalam sistem padu pada hari ini. Menyentuh isu pencen dan skim penjawat awam. Seperti yang kita tahu, skim penjawat awam yang dikaji semula ini sedikit sebanyak akan membantu kerajaan menjadikan skim yang terbaik ataupun yang setanding dengan para penjawat awam di samping menyelamatkan negara daripada dibeban dengan sebuah bom jangka. Skim ini sebenarnya sudah hampir satu dekad tidak dikemas kini. Kali terakhir pelarasan dibuat adalah pada tahun 2012. Maka wajarlah untuk kerajaan pada hari ini untuk mengkaji semula dan mewujudkan satu skim yang lebih wajar buat kaki tangan awam yang baru. Perbelanjaan bagi bayaran pencen meningkat dengan begitu mendadak iaitu sebanyak 321 kali ganda dalam tempoh antara 1970 dan 2024. Kita boleh lihat data dari tahun 2014 bayaran pencen oleh kerajaan ialah 12 bilion. Pada tahun 2023, kerajaan membayar sebanyak 32 bilion dan sekiranya berlarutan segi pencen dilaksanakan, unjuran yang telah dibuat, kerajaan akan membayar sebanyak 120 bilion pada tahun 2040. Jadi kerajaan mungkin tidak akan mampu menanggung beban yang besar ini. Sesiapa sahaja yang akan menjadi kerajaan akan menanggung perkara ini. Maka langkah kerajaan untuk mengkaji semula skim pejabat awam adalah tepat supaya beban fiskal kerajaan tidak bertambah dari tahun ke tahun dan meredakan isu bom jangka bagi kewangan negara masa hadapan. Namun saya menyeru kerajaan untuk melakukan keputusan yang terbaik setelah berbincang, kajian dan libat urus dibuat di antara semua pemegang taruh bagi menjamin kualiti perkhidmatan awam tetap terjaga setelah skim baru diperkenalkan satu masa nanti. Saya mencadangkan supaya insentif yang lebih baik perlu diberikan sebagai contoh tenang tangga gaji yang lebih tinggi dan peratusan potongan KWSP dari kerajaan juga dinaikkan supaya dapat menarik minat untuk bekerja sebagai kakitan awam berbanding dengan swasta. Kerajaan boleh melihat badan berkanun atau GLC yang telah berdiri teguh dan kukuh melaksanakan tanggungjawab kepada negara melalui skim tanpa pincin seperti tabung haji dan lain-lain. Saya minta pihak pemangkang hentikanlah mempolitikan isu pinjin ini. Jangan cuba bina naratif seolah-olah semua kaki tangan awam sekarang terlibat. Sebenarnya ia adalah kepada kaki tangan yang akan baru dilantik kedudukan ekonomi Malaysia dan kebolehpasaran geraduan. Tuan yang dipertua, dikemlihat kepada kadar pengangguran sekarang ini berada pada kadar 3.3% adalah munas, adalah memuaskan. Namun begitu, kerajaan harus menilai semula dasar-dasar berkaitan tenaga kerja mahir dan separa mahir untuk mengelakkan is brain drain. Tambahan pula, apabila isu nilai mata wang yang agak susut pada ketika ini. Manakala polisi Berkaitan penangguhan pulang pemilik pemilik biasiswa DPA harus Puan dinilai semula untuk mengurangkan kehilangan tenaga kerja mahir sekaligus Puan, Puan merugikan negara dalam ha? mengukuhkan sistem perkhidmatan awam ya. ha? 367 ya. ha? 36, 357 jadi Macam tu, apa 357 35, ha. Betul, boleh menentukan hak masa dah ini yang Muhammad kita tanya yang Muhammad dia cakap begitu panjang sampai dekat 30 minit. Jadi saya minta jadi pembahasan akhir pada ikhlasah. Sebab saya ya. uh, nak macam, lah. nak dilayan sama macam Sri Gading. <laughs> Puang Sri Gading boleh sekejap lagi saya pergi pantun ya. Teruskan <laughs> Sri Gading. Okey. Sampai dah terlupa dah mana bagi Sri Manakala polisi berkaitan penangguhan pulang pemilik biasiswa JPA harus dinilai semula untuk mengurangkan kehilangan tenaga kerja mahir sekaligus merugikan negara dalam mengukuhkan sistem perkhidmatan awam jika kita tidak membawa pulang pelajar-pelajar biasiswa JPA ini. Saya menyokong penuh agenda KSP RMK 12 yang menyatakan bahawa sektor-sektor kerja mahir perlu diperbanyakkan dengan menarik lebih banyak pelaburan tinggi masuk khususnya dalam sektor teknologi tinggi seperti ENE &E, supaya kerajaan dapat terus berkembang maju. Hasrat saya juga pada masa terdekat ini adalah untuk membantu kerajaan melalui KPKT melalui KPT dalam meningkatkan Jadi, ada seminit lagi landing please. Okey, boleh insya-Allah lain lain pelan-pelan tak apa sampai pukul okay. 5.30 lima setengah. Akhir sekali lah. Akhir sekali. Nasib para petani dan isu keterjaminan makanan. Tuan yang dipertua, sebelum saya mengulung perbahasan saya, izinkan saya menyentuh berkenaan isu yang sedang dihadapi oleh sebahagian rakyat kita terutamanya di wilayah utara. Jabatan Meteorologi Malaysia telah mengeluarkan amaran berkaitan fenomeno El Nino, El Nino yang bakal ujung tiba pada bulan Mac ini. Pihak kerajaan melalui KPKM seharusnya bersedia dengan memberi bantuan dan insentif serta pelan kontingensi kepada para petani dan sawah terutamanya di wilayah utara. Ini akan membantu mereka dalam menjamin produktiviti tanaman semasa musim kemarau dan panas melampau. Sekaligus akan menjamin hasil tuayan yang berkualiti tinggi dan tidak akan mengganggu hasil bekalan hasil serta boleh menjadi satu daripada pendapatan rakyat dan juga kepada semua kita. Sekian terima kasih. Saya menyunjung titah yang diraja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Sri Gading. Tuah badan Sri Gading eh 22 minit hari ini eh.